lagu negaraku dan varsity kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan salam sejahtera. Yang berbahagia Datuk Seri Dr. Ibrahim Saad, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti. Yang berbahagia Profesor Dr. Nur Azlan Ghazali, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berbahagia Datuk Dr. Hamzah Mat Kasim, Ahli Lembaga Pengarah Universiti. Yang berbahagia Profesor Dr. Imran Hu Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Jaringan Industri dan Masyarakat, merangkap Pengerusi Jawatan Kuasa Sambutan 45 Tahun UKM. Barisan Timbalan-Timbalan Naib Chancellor dan Pegawai Pengurusan Utama Universiti, mantan-mantan pengerusi, Naib Chancellor, Ahli Lembaga Pengarah, pegawai kanan dan warga UKM yang dikasihi. Para alumni, rakan industri, rakan NGO, rakan komuniti dan agensi-agensi kerajaan selaku rakan strategik universiti. Para dekan, pengarah dan pengetua kolej. Pegawai-pegawai kanan dan warga UKM. Serta seluruh warga Dewan Chancellor Tun Abdul Razak yang dihormati. Terlebih dahulu, marilah sama-sama kita panjatkan rasa syukur kerana dengan izinnya, Majlis Sambutan 45 Tahun UKM ini dapat diadakan di Dewan Chancellor Tun Abdul Razak, Dewan yang penuh bersejarah ini.
Bagi memberkati perjalanan majlis kita pada pagi ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Ustaz Muhammad Hafiz Osman bagi memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samiil 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Wal 'aaqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma antal azizul jalil. Sesungguhnya kami pada pagi ini ingin merafakkan kesyukuran dan pujian terhadapmu atas kurnia-Mu yang tidak ternilai. Allahumma ya hakimu ya azim. Jadikanlah pertemuan dan perhimpunan majlis yang bersejarah dan penuh bermakna ini mendapat keberkatan dan kemuliaan darimu. Satukanlah hati-hati kami, kukuhkanlah tali silaturahim di antara kami, dan kurniakanlah kejayaan yang gemilang di dunia dan akhirat atas segala usaha-usaha yang telah kami lakukan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kecemerlangan kami dalam melaksanakan tugas-tugas kami adalah di bawah kekuasaan dan kudrat-Mu. Tanpa pertolongan dan bantuan-Mu, kami tidak akan mampu mencapai kejayaan seumpama hari ini. Oleh itu, janganlah Engkau jauhkan pergantungan kami kepada-Mu, agar segala usaha dan kerja kami di bawah lindungan dan rahmat-Mu. Justru, jadikanlah majlis sambutan 45 tahun UKM ini mendapat berkat dan perlindungan dari-Mu. Kuatkanlah keazaman dan kecekalan kami dalam melaksanakan tugas bagi mendaulatkan amanah negara secara bersama, demi mencapai kecemerlangan dan kegemilangan. Jadikanlah segala usaha murni kami ini mendapat segala kebaikan dan rahmat dari-Mu. Allahumma jam'ana haza jam'an marhuma, wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma, wa la taj'alillahumma fina wala ma'na wala ma yatba'una syaqiyan wala matrudan wala mahruma. Allahumma jal khaira a'marina akhiruh, wa khaira a'malina khawatimuh, wa khaira ayyamina yawma alqaka fih. Allahumma gfir lana zunubana, wa liwalidina, wa liikhwanina allazina sabakuna bil iman, wa la taj'al fi kulubina ghilla lillazina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Ustaz. 18 Mei 1970. Impian segenap lapisan masyarakat dijelmakan. Gegaran penubuhan sebuah universiti terasa di seluruh perusuk negara. Tidak dapat digarap dengan perkataan apa yang terdetik di sanubari setiap rakyat di saat itu. Negara meletakkan harapan yang begitu tinggi ke atasnya dalam mencorakkan masa depan negara. Sebuah universiti yang besar jasanya. Seluruh warga Dewan Chancellor, ayuh kita berikan satu tepukan yang gemuruh buat Universiti Kebangsaan Malaysia. Rusdi, apa yang di tangan saudara ya? Ini majalah Impact ataupun Impact Magazine, Jun. Majalah apa tu? Ini sebenarnya majalah penyelidikan, Jun. Sebuah majalah yang mana hasil-hasil penyelidikan oleh penyelidik UKM semua berada di dalam majalah ini. Inisiatif daripada Pusat Pengurusan Penyelidikan dan Instrumentasi Krim UKM.
Berikan satu tepukan kepada Krim. Bagus untuk dibaca dan bagus kandungannya, Jun. Baiklah, terima kasih Rushdi. Jun, boleh kita teruskan majlis? Silakan. Hadirin sekalian, majlis sambutan 45 tahun UKM akan dimulakan dengan menjemput serta mempersilakan yang berbahagia Profesor Dato' Dr. Nur Azlan Ghazali, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia, bagi menyampaikan ucapan Naib Chancellor. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berbahagia Datuk Seri Dr. Ibrahim Saad, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berbahagia Datuk Dr. Hamzah Mat Kasim, Ahli Lembaga Pengarah Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang berbahagia Profesor Dr. Imran Hu Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Hal Ehwal Jaringan Industri dan Masyarakat, merangkap Pengerusi Jawatankuasa Sambutan 45 Tahun UKM, rakan-rakan timbalan-timbalan Naib Chancellor dan Pegawai Pengurusan Utama, mantan-mantan pegawai kanan dan warga UKM, para alumni, rakan-rakan industri, komuniti dan NGO, para dekan, pengarah dan pengetua kolej, pegawai-pegawai kanan UKM dan warga UKM, serta saya ingin mengalu-ngalukan dan mengucapkan setinggi terima kasih dan penghargaan kepada beberapa mantan kepimpinan Universiti Kebangsaan Malaysia yang jauh lebih awal dari saya. Yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Datuk Dr. Muhammad Rashdan bin Haji Baba, mantan Naib Chancellor dan Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti. Yang berbahagia Profesor Emeritus Tan Sri Anwar Ali, mantan Naib Chancellor. Yang berbahagia Datuk Sri Wira Dr. Megat Abdul Rahmat Megat Ahmad, mantan Ahli Lembaga Pengarah Universiti. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya dapat kita berkumpul bersama-sama pada pagi ini bagi meraikan ulang tahun penubuhan Universiti Kebangsaan Malaysia yang ke-45. Saya bagi pihak pengurusan universiti menyanjung tinggi dan mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua warga UKM yang telah sama-sama berganding bahu demi meningkatkan kecemerlangan UKM. Saya juga pada pagi ini mengucapkan setinggi tahniah kepada yang berbahagia Datuk Seri Dr. Ibrahim Saad yang telah dilantik sebagai Pengerusi Lembaga Pengarah UKM yang baru. Tahniah Datuk Seri. Saya mengucapkan selamat kembali ke UKM kepada yang berbahagia Datuk Seri, kerana untuk makluman hadirin sekalian, yang berbahagia Datuk Seri bukannya asing kepada UKM. Beliau merupakan mantan ketua dekan Pusat Pendidikan UKM pada tahun 1981 hingga 83. Pengalaman luas yang berbahagia Datuk Seri dalam pentadbiran kerajaan di peringkat persekutuan sebagai Timbalan Menteri dan Timbalan Ketua Menteri Negeri Pulau Pinang, Duta Malaysia ke Filipina, Politik Tanah Air, Sukan dan Pendidikan, diharap akan membantu meningkatkan kecemerlangan UKM di masa-masa akan datang. Saya juga merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada yang berbahagia Profesor Emeritus Datuk Dr. Muhammad Zawawi Ismail, mantan Pengerusi Lembaga Pengarah UKM sebelum ini. Yang berbahagia Profesor Emeritus Datuk Zawawi memohon maaf kerana tidak dapat hadir bersama.
saya berhubung dengan Lembaga Datuk Jadawi ketika berada di Jakarta pada baru-baru ini. Ulang tahun penubuhan ini juga amat dekat dengan Yang Berbahagia Datuk Seri kerana beliau merupakan antara kaki tangan akademik terawal membangunkan UKM di era tahun 70-an. Yang Berbahagia Datuk Seri mula bertugas di UKM sebagai tutor pada tahun 1973. Berarti 3 tahun selepas UKM ditubuhkan. Ini adalah pengenalan untuk warga UKM yang rata-ratanya mungkin merupakan generasi ketiga atau keempat di UKM. Jadi perlu saya memberi sedikit gambaran. Iaitu 3 tahun selepas penubuhan UKM. Pada waktu itu saya yakin cabaran untuk meletakkan nama UKM sebagai Universiti Kebangsaan yang berjaya memenuhi aspirasi penubuhannya amat besar sekali. Namun saya amat berbangga dengan usaha yang dirintis oleh kaki tangan yang awal seperti Yang Berbahagia Datuk Seri. Kini UKM boleh berbangga sebagai Universiti Kebangsaan yang dihormati dan menjadi rujukan di peringkat global. Sebagai warga pasca penubuhan UKM, kita sepatutnya menghargai segala pengorbanan dan jasa yang tak ternilai yang telah dicurahkan oleh perintis-perintis penubuhan dan pembangunan UKM yang terdahulu. UKM juga amat terbuka dan sentiasa mengalu-ngalukan sumbangan, segala sumbangan alumni dan warga UKM yang telah menjawat jawatan-jawatan penting dalam kerajaan dan swasta dalam meningkatkan kecemerlangan universiti. Saya ingin menyenaraikan satu senarai yang agak panjang sebagai untuk kita merasai di manakah wajah-wajah UKM pada hari ini. Antaranya, Yang Berhormat Datuk Seri Liao Tong Lai, Menteri Pengangkutan Malaysia. Yang Berhormat Datuk Haji Ahmad bin Maslan, Timbalan Menteri Keuangan. Yang Berhormat Datuk Razali Haji Ibrahim, Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Yang Mulia Datuk Raja Arif, Raja Ali, Ketua Pengarah BTN, ada bersama kita pada pagi ini. Yang Berbahagia Datuk Habibullah Haji Samsudin, Ketua Pengarah YAPIM, juga bersama kita pada pagi ini. Dan juga senarai-senarai ini ingin saya sebut sebab hari itu Datuk Seri semasa kehadiran Yang Berhormat Perdana, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, kita menyebut senarai-senarai kepimpinan negara yang datangnya daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Umpamanya, Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Sabah, Timbalan Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Perbadanan Menteri Besar Kelantan, CEO Malaysian Technology Development Corporation MTDC, Timbalan Ketua Setiausaha MOSTI, Group Managing Director Star Publication, Yang Berbahagia Datuk Seri Wong Chun Wai, Timbalan Ketua Pesuruhjaya SPRM, Pengarah Kesihatan Negeri Pulau Pinang, Ketua Polis Perak, Pengarah Urusan Federation Group of Companies, Duta Besar Malaysia ke Jepun, Ketua Pengarah Agensi Nuklear Malaysia, Ketua Pengarah Jabatan Mineral dan Geoscience Malaysia, Ketua Pengarah Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia, Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia, Ketua Pengarah Kastam Diraja Malaysia, Group Managing Director Kumpulan Media Karang Kraf, Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Agama Islam Malaysia, Ketua Perangkawan Jabatan Perangkaan Malaysia, Ketua Pegawai Eksekutif Suruhanjaya Syarikat Malaysia, Ketua Pengarah Penjara Malaysia, Ketua Pengarah JAKIM, Ketua Akauntan Negara, Ketua Pegawai Eksekutif Suruhanjaya Persaingan Malaysia. Itulah antara nama-nama yang belum habis lagi kalau nak disebut. Di manakah wajah-wajah UKM yang pernah menjejak kaki mereka di universiti yang tercinta ini. Pastinya ramai lagi yang mendatang insya-Allah dan juga di masa-masa akan datang memegang tapuk kepimpinan perkhidmatan awam dan juga industri di sektor swasta. UKM juga ingin menghargai rakan-rakan industri, komuniti dan NGO yang turut berada dalam dewan ini. Antaranya Allianz Malaysia, Maidin Malaysia,
sekali community engagement Senyam Berhad, Exxon Mobil, Utusan Melayu Berhad, Sime Dabi Research, Entogenex Industries, Sarawak Convention Bureau, Airbus, Kitek, MTE Corporation, Yayasan Sime Dabi, Pinta Foundation, Bangiku, Worldwide Fund Malaysia, Unit National Blue Ocean Strategy, Jabatan Pengangkutan Jalan Pharma, Dewan Bahasa, Akademi Percukaian, Stride dan pelbagai lagi syarikat serta agensi yang terlibat dalam turut serta menjayakan sambutan ke-45 tahun ini. Pada pagi ini juga, UKM menjemput mantan kaki tangan awal UKM dengan nombor pendaftaran 1 hingga 45. Yang satu ketika dahulu, semasa berkhidmat telah bersusah payah mencurahkan tenaga dan idea bagi membangunkan kecemerlangan UKM. Untuk makluman tetamu-tetamu dan rakan-rakan sekalian, pada convocation tahun yang lepas, kita telah menjemput graduan kumpulan graduan sulung yang menerima ijazah mereka di Parlimen. Hari ini kita ada nombor 1 hingga 45. Kerjasama strategik semua pihak ini akan dapat terus diteruskan agar gabungan semua pihak dapat dimanfaatkan sebaiknya bagi memastikan kecemerlangan UKM. Untuk makluman, daripada 1 hingga 45 ini, 7 orang daripada mereka dapat hadir pada pagi ini. Ingin saya menyebut nombor yang istimewa ini, 7 yang hadir, kalau kamera boleh memberi dapat tunjuk ataupun yang hadir ini dapat turut serta bangun untuk kita beri satu tepukan. Yang berbahagia, Datuk Wira Megat, Encik Muhammad Janat, ada di sini, Puan Asriah, Encik Ahmad Karman, Encik Kusmin, Encik Kamis, dan Encik ini Manjira. Silakan. Tulisan ni agak kurang jelas ni. Encik Manijan, minta maaf. Encik Manijan ada di belakang sana. Nombor 1 hingga 45 ni dah tak ada siapa boleh ambil lagi dah nombor ni. Jadi nombor sekarang dah beribu-ribu dah nombornya. Saya juga berharap tarikh 18 Mei setiap tahun akan sentiasa dinanti-nantikan oleh warga UKM. Inilah masanya untuk kita menghargai generasi yang lebih awal daripada kita kerana hasrat mereka untuk melihat keupayaan sebuah universiti kebangsaan menerajui pendidikan tinggi negara telah tercapai. Dalam menempuh dekad-dekad akan datang, UKM akan sentiasa mewujudkan suasana ilmu yang sesuai kepada perubahan dan perkembangan sezaman dengan warga ilmuannya yang bertekad tinggi dan terus berusaha meneroka pelbagai bidang ilmu. Dengan bertunjangkan asas untuk mendaulatkan bahasa Melayu tanpa mengenepikan bahasa antarabangsa yang lain, UKM terus mengorak langkah sempena usia 45 tahun ini untuk menjadi sebuah universiti penyelidikan yang tersohor di peringkat global dengan menumpu kepada 6 bidang keberhasilan utama. Bidang keberhasilan ini diharap akan menjadi panduan utama dalam memacu UKM menjayakan hasrat sebagai pendaulat amanah negara. Bersempena sambutan ulang tahun ini juga, UKM telah mendokumentasikan 45 buah buku penerbitan yang ada di sebelah saya yang memaparkan pencapaian penyelidikan dan kecemerlangan warga UKM yang akan dilancarkan sebentar lagi. Saya berharap imbasan kembali kejayaan UKM dalam tempoh 45 tahun yang lepas seharusnya memberikan inspirasi kepada kita dalam merangka hala tuju UKM untuk tahun-tahun yang mendatang. Lebih-lebih lagi, 4 tahun dari sekarang, UKM akan menyambut
sambutan Jubli Emas sempena 50 tahun penubuhannya. Dengan asas yang kukuh dalam aspek pengajaran dan pembelajaran, penyelidikan dan khidmat, saya yakin UKM akan terus berjaya mengharungi segala cabaran dan berdiri megah sebagai sebuah universiti terkemuka di dunia yang menjadi pendaulat amanah negara dan mengilham harapan mencipta masa depan. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dato' Naib Chancellor. Jun, perasan tak apa yang ada di lobi Dewan Chancellor kita? Ya, kita ada roll up banting serta poster-poster penyelidikan, tak silap saya. Ah, roll up banting, poster. Tapi banyak roll up banting itu, Jun. Betul, sangat betul, Rushdi. Okay. Untuk makluman semua, ya, universiti menerima melebihi 45 roll up banting daripada rakan-rakan industri kita, daripada rakan-rakan NGO, rakan-rakan community serta agensi-agensi kerajaan yang merupakan rakan-rakan strategik universiti, Rushdi. Apa kata kita minta kerjasama rakan-rakan strategik universiti kita untuk berdiri dan warga Dewan Chancellor berikan satu tepukan gemuruh buat mereka. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih. Syukur Alhamdulillah, Jun. Boleh kita teruskan majlis kita? Baik, Rushdi. Hadirin sekalian, majlis diteruskan dengan menjemput dan mempersilakan Yang Berbahagia Datuk Seri Dr. Ibrahim Saad, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti, bagi menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan majlis sambutan 45 tahun UKM. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebenarnya tugas saya ni baca satu ayatnya meresmikan, tapi saya kata dekat Naib Chancellor, boleh bagi cakap pendek sikit boleh tak? So dia, saya terima kasihlah kerana universiti dia langgar amalan yang biasa. Saya cakap sikitlah. Sebab ini first time saya cakap kat UKM. Okay. Okay, thank you. saudara saya, Datuk Seri Dr. Hamzah Kasim, ahli lembaga, Yang Berbahagia Profesor Datuk Mak Dr. Nur Azlan Ghazali, selaku Naib Chancellor UKM, Yang Berbahagia Datuk Dr. Yang Berbahagia Profesor Dr. Imran Abdullah, sebagai Timbalan Naib Chancellor dan pengerusi sambutan. Timbalan-timbalan Naib Chancellor, mantan-mantan pegawai, mantan-mantan rakan-rakan, pensyarah, saudara-saudara dan mahasiswa, anak-anak yang saya kasihi sekalian. Bila saya ucap terima kasih kepada kementerian yang telah melantik saya sebagai pengerusi LPU, Universiti Kebangsaan Malaysia. Universiti ini dah 45 tahun. Sudah tentulah banyak yang telah dibuat. Sudah tentulah banyak pencapaian yang telah dicapai. Dan saya ucapkan terima kasih kepada orang yang semua mantan-mantan sebelum saya, termasuk Dr. Zawawi, rakan sama saya dulu, termasuklah bos-bos saya dulu, Tan Sri Hamdan, Saudara Megat, Saudara Barudin, Cikgu, DRMC, saya ambil alih tempat dia, dan banyak lagi rakan-rakan yang telah menubuhkan dan telah memperkuatkan universiti ini. Tanpa mereka, apalah saya ini. Saya juga melihat yang bawah 45 tahun satu universiti itu, kalau kita manusia, nak kata muda pun tak muda juga. Nak kata tua pun tak tua juga lah.
So dia lebih kurang middle ages, middle age kot. Okay. Tapi kalau kita lihat dalam masa 45 tahun ni, kita telah menubuhkan satu universiti yang mempunyai falsafah yang tersendiri, yang mempunyai matlamat yang tersendiri dan yang mendukung dan menggalas cita-cita negara, terutama sekali orang-orang Melayu dan bahasa Melayu itu. Jadi kalau Profesor Naib Chancellor kata guardian, ya, kita menjadi guardian. Guardian apa itu? Naib Chancellor kata saya masuk universiti tahun 73. Universiti ini tubuh tahun 70. Kadang-kadang orang lupa bahawa bagaimana universiti ini ditubuhkan. Anak-anak Melayu yang pertama yang keluar dari sekolah menengah Melayu tidak masuk universiti ini. Sebab universiti tak ada. Dia masuk universiti Melayu sama tahun dengan saya masuk. Mereka dari Alam Syah masuk pertama sekali di universiti Melayu. Tetapi selepas itu orang-orang Melayu terutama sekali menuntut bahawa mesti ada satu universiti yang bahasanya bahasa Melayu dan bahasa Malaysia. Maka macam-macamlah jadi. Kan? Kalau dekat malam masa zaman saya dekat universiti itu, kita pergi cat. Semua cat. Hak mana ada nama Inggeris, nama nama jalan orang putih semua kita cat. Di Universiti Melayu ada cat, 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 cat. Kan? Kemudian ada demonstrasi. Yang banyak yang kena tangkap sebab tak menubuhkan universiti kebangsaan ini, menubuhkan bahasa. Sebab orang pelekeh bahasa kebangsaan, bahasa Melayu, bahasa apa? Bahasa akademik tak ada. Boleh cakap lah, dekat kampung boleh lah. Okay. Maka banyak demonstrasi. Tapi tak adalah guling-guling lah, jalan tak adalah masa tu. Jadi, ini kita jangan lupa. Bahawa yang dulu daripada kita, mereka lah yang menjadikan kita pada hari ini. Yang dulu itu berkorban untuk kita menduduk tempat kita ini. Jadi kita kena ingat bahawa itu pengorbanan sejarah. Kalau kita sebagai satu universiti yang ditubuhkan berdasarkan kepada satu matlamat dan tujuan, tanpa kita mengingat sejarah, maka kita akan menjadi sejarah. Jadi saudara-saudara, daripada itu kita kena ingat juga lah bahawa pada tahun pada tahun 73 saya masuk sampailah saya keluar tahun 83 maka kita saya lihat banyak pencapaian dan apabila saya lihat buku itu yang saya diberikan kepada saya tentulah kita membangga pencapaian yang telah kita capai sebab apa ini universiti dan dari saya di sini saya pengalaman saya banyak daripada universiti ini apabila saya diberi tugas untuk menubuhkan Universiti Kuala Lumpur, maka saya diberi tugas, saya bagi hanya satu bilik saja. Satu bilik saja. Tanpa pensyarah, tanpa bangunan, tanpa kelas, tanpa apa. Tidak ada. Dia bagi, okay, you tubuhkan satu universiti. Okay? Tapi yang menjadi inspirasi kepada saya ialah Universiti Kebangsaan. Saya ingat balik, bila Universiti Kebangsaan ditubuhkan, kita bukan sempurna semua. Kita tidak sempurna. Kita duduk tu kita sewa dekat PKNS di Universiti Melayu tu, belakang depan roundabout PKNS tu, belakang stadium tu, kita duduk situ. Bilik saya ingat lagi lah. Bilik saya yang pertama jadi pencuta ni duduk bilik belakang. Bilik kan PKNS ni flat kan, dia ada bilik banyak. Jadi saya duduk bilik, saya junior kan, tutor, saya duduk bilik belakang lah. Kan. Bilik belakang, bilik orang gaji lah kita duduk. Kan. Tapi saya seronok duduk bilik orang gaji ni, kenapa ada bathroom attach. Kan. I mean, jadi ini menjadi inspirasi bahawa kita, kalau kita nak tubuh sesuatu, kalau kita nak sempurna semua, apa pun ada kita masuk, bawa tangan, bawa beg, bawa suitcase ya, maka itu bukan sahaja cabaran. Universiti bukan ditubuhkan cara itu. Universiti ditubuhkan satu persatu sehingga jadi pada hari ini. Tiap-tiap langkah dan tiap-tiap cabaran, tiap-tiap langkah penuh dengan cabaran.
bukan universiti ini ditubuhkan ada sukir bawa masuk semua orang. Pada zaman akan datang mungkin, tapi yang menubuhkannya 45 orang tadi, tanyalah dia, kan? Dia berulang, kadang-kadang dia berulang daripada Kuala Lumpur ke sini. Dulu dia kata 50 sen ya, dulu 50 sen, Kupang, orang Pinang kata kan 50 sen, sekarang ni tak tahu berapa, RM2.50 kot tadi dia orang bayar. Jadi saudara-saudara, kita mau lihat sekarang ini, kita jadi guardian. Sebab itu kita guardian, guardian of the nation. Apa yang kita jadi guardian? Kita jadi guardian sebab kepada kita ditubuhkan berdasarkan kepada mempertegakkan, mencapai bahasa Melayu itu sebagai bahasa antara bangsa-bangsa yang bahasa yang akademik. Itu guardian kita. Orang tidak boleh mempertikaikan itu. Orang tak boleh mempertikaikan. Kalau kita cakap, oh putih, if I speak English, no, you cannot dispute me. Because kita ni guardian bahasa Melayu. Bukan bermakna kita cakap bahasa Inggeris, kita bukan guardian bahasa Melayu. We are the guardian. Bukan guardian, guardian bahasa. Sekarang, tahap yang kedua. Selepas 45 tahun yang pertama, kita kena masuk ke tahap yang kedua. 45 tahun yang kedua. 45 tahun yang yang akan datang. Apa yang kita nak jadi? Kita mau jadi, bukan saja guardian, tapi kita menjadi satu custodian of the excellence. Maka universiti ini hendak menjadi excellence. Bukan 260 berapakah? Bukan universiti yang keempat, kelima, tidak. We must be the university. We must be not one among equal. No. We must be one above the others. Itu matlamat kita. Jadi universiti ini, apa yang kita boleh buat untuk menjadikan kecemerlangan ini? Apa saja? Kalau kita perlu ambil, kalau kita perlu menjadi mencapai atau perlu menjadi pakar dalam bahasa lain, kita jadi pakar dalam bahasa lain. Kalau kita kena menggunakan bahasa Inggeris, kita gunakan bahasa Inggeris. University is cemerlang. Apa yang boleh menjadikan kita cemerlang? Itu yang mustahak. Kalau kita hebat macam mana pun, kalau kita sekali hebat dalam bahasa Melayu sekalipun, bolehkah kita compete with the rest of the world? Ha, itu yang kita ingat. Kita tidak boleh, kita tidak boleh. Tahap yang menyatakan bahawa kita, kalau kita gunakan bahasa lain, bahawa itu kita tidak kuat dan kita tidak pentingkan bahasa bahasa kita, itu zaman dah lalu. Itu has been proven. This university has proved itself. Jadi, maka sampailah tahap kita bahawa kita, bagaimana kita nak menjadi universiti yang cemerlang. Apa cita-cita kita? Kalau ikut tanya saya, saya nak quote Martin Luther King. Martin Luther King kata, I have a dream. Kan? Saya berkata, I have a dream. What is the dream? Saya nak lihat universiti ini suatu hari nanti keluarlah Nobel Prize winner. Itu my dream. Jadi saudara-saudara, kita sampai tahap pertama, the guardian of the nation. Tahap yang kedua, the custodian of kecemerlangan. Itu yang mustahak bagi kita. Itulah cita-cita saya. Saya terima kasih kepada semua yang ada. Saya terima kasih kepada rakan-rakan saya yang sebelum ini. Saya terima kasih kepada saudara-saudara yang akan mendukung dan memimpin universiti ini di masa hadapan. Kita mempunyai cita-cita, dan cita-cita itu ialah kita mendukung dan kita menggalas, bukan cita-cita kita, tetapi cita-cita bahasa kita, cita-cita bangsa kita dan cita-cita akademik kita. Itulah kita galas kita. Dan 45 years from now onwards, we want to see that we can produce sooner or later a Nobel Prize winner. Saudara-saudara, saya sekali lagi ucap terima kasih, dan saya dengan ini, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, dan ini kita baca lah. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan sambutan 45 tahun UKM dan melancarkan 45 buku penerbitan UKM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang berbahagia Datuk Seri Dr. Ibrahim Saad, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti.
seluruh warga Dewan Chancellor. Apa kata ayuh dan marilah sama-sama kita saksikan majlis pelancaran sambutan 45 tahun Universiti Kebangsaan Malaysia. UKM pendaulat amanah negara. Terpikul hasrat rakyat jelata. Menggalas harapan semua. Menggenapi cita-cita Nusa. UKM lahirnya sungguh istimewa, tercetus dari jiwa dan cita. Juangkan darjat bangsa terbela, mekarlah jiwa yang merdeka. Thank you.
KM Onak Ranjau ditelusuri. Upaya bangsa telah dibukti. Alumni, ilmuwan menabur bakti. Julang nama sanjung harga diri. UKM kan jaya selamanya. Pusaka keramat terus terjaga. Membina nusa makmur sejahtera. Kita pendaulat amanah negara. Kitalah pendaulat amanah negara. Pendaulat amanah negara, terpikul hasrat rakyat jelata, menggalas harapan semua, menggenapi cita-cita nusa. UKM lahirnya sungguh istimewa, tercetus dari jiwa dan cita. Juangkan darjat bangsa terbela, kalah jiwa yang merdeka. UKM onak ranjau ditelusuri, upaya bangsa telah dibukti. Alumni ilmuwan menabur bakti, julang nama sanjung harga diri. UKM kan jaya selamanya, pusaka keramat terus terjaga. Membina nusa makmur sejahtera, kita pendaulat amanah negara. UKM pendaulat amanah negara, terpikul hasrat rakyat jelata, menggalas harapan semua, menggenapi cita-cita nusa. UKM lahirnya sungguh istimewa,
tercetus dari jiwa dan cinta. Juangkan darjat bangsa terbela, kala jiwa yang merdeka. UKM onak ranjawi telusuri, upaya bangsa telah dibukti. Alumni ilmuwan menabur bakti, julang nama sanjung harga diri. UKM kan jaya selamanya, pusaka keramat terus terjaga. Membina nusa maku sejahtera, kita pendaulat amanah negara. Kita pendaulat amanah negara. Kita pendaulat amanah negara. Oh, oh, universiti yang cemerlang di masa akan datang ialah universiti yang ada sifat 3R tadi. Dia mesti relevant. Dia mesti being referred, dirujuk, dan dia mesti dihormati. Dan pastinya dengan ada kekayaan ataupun keuangan yang mantap, infrastruktur yang baik, dan pastinya akhirnya bottom line kepada tiga kelompok mahasiswa dalam universiti, kaki tangan akademik, ahli akademik, pelajar-pelajar dan juga pengoperasian. Kalau tiga ni hebat, insyaAllah universiti itu akan jadi universiti yang hebat. Warga Dewan Chancellor, begitulah persembahan Cahaya dan Bunyi beserta tayangan multimedia UKM Pendaulat Amanah Negara yang begitu menyemarakkan kita semua warga Dewan atas jerih perih bagi menubuhkan sebuah universiti untuk rakyat, universiti yang kita berada sekarang ini. Universiti Kebangsaan Malaysia. Berikan satu tepukan buat kita, seluruh warga Dewan Chancellor. Kita teruskan, Rushdie. Ya. Naskah ilmu ataupun buku yang diterbitkan di sebuah universiti amat besar nilainya kepada masyarakat. Justru itu, pada majlis ini, kumpulan penerbitan buku universiti mengambil inisiatif bagi melancarkan 45 judul buku penerbitan universiti
majlis mempersilakan Profesor Dato' Dr. Roslan Abdul Syukur, pengerusi penerbit UKM, bagi menyampaikan sedikit taklimat ringkas berkaitan pelancaran 45 judul buku penerbitan universiti. Dipersilakan. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, saya bersyukur kerana pada pagi ini penerbit UKM diberi ruang melancarkan 40 judul buku dalam majlis sambutan 40 tahun UKM. Sebenda tahun melonjak penerbitan UKM 2015, sukacita saya maklumkan bahawa bilangan manuskrip yang diterima serta bilangan buku yang diterbitkan pada tahun ini melonjak beberapa kali ganda berbanding tahun-tahun sebelumnya. Terima kasih diucapkan kepada pihak pengurusan tertinggi universiti yang telah memberi sokongan yang padu. Terima kasih juga kepada pengarang yang telah menunjukkan kesungguhan dan kerjasama bagi menghasilkan buku-buku yang berkualiti. Dalam perkembangan terkini, sukacita saya maklumkan bahawa penerbit UKM adalah satu-satunya penerbit universiti di Malaysia yang disenaraikan dalam Thomson Reuters Book Citation Index bersama penerbit tersohor lain di dunia seperti Harvard University Press, Cambridge University Press, Princeton University Press, Oxford University Press dan lain-lain lagi. Penyenaraian ini merupakan satu pengiktirafan terhadap kesarjanaan ahli UKM dan seterusnya meningkatkan visibility UKM dalam penerbitan buku ilmiah pada peringkat global. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, 40 buah buku yang dilancarkan pada hari ini dipilih bagi mewakili berbagai bidang dan niche penyelidikan UKM, iaitu 4 judul mewakili bidang sains, teknologi dan perubatan, 15 judul mewakili pengajian Islam dan 26 judul mewakili bidang sains sosial. Sukacita juga saya maklumkan bahawa masih banyak lagi judul-judul baru yang menarik sedang dalam proses penerbitan. Saya dengan rasa bangga ingin memperkenalkan kepada sidang hadirin sekalian para pengarang yang telah menghasilkan 40 judul buku tersebut. Saya dengan ini memohon para pengarang yang buku mereka dilancarkan untuk berdiri supaya dapat kami kenali. Terima kasih. Semoga ini dapat meningkatkan semangat dan motivasi untuk terus menulis dalam kalangan warga kampus sekalian. Sekian, terima kasih. Majlis diteruskan dengan menjemput dan mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Dr. Imran Ho bersama-sama Yang Berbahagia Datuk Naib Chancellor bagi mengiringi Yang Berbahagia Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti bagi sesi pelancaran 45 judul buku penerbitan universiti. Dipersilakan. Thank you.
seluruh warga Dewan Chancellor. Apa kata sekali lagi marilah sama-sama kita saksikan sebuah montaj video pelancaran 45 judul buku penerbitan universiti. Sama-sama kita saksikan. Warga Dewan dan Rushdi, yeah. Saya dimaklumkan ada beberapa lagi antara mantan warga kerja universiti dari nombor 1 hingga 45 yang hadir bersama-sama kita pada hari ini. Siapa Rushdi? Warga Dewan, apa kata kita berikan penghargaan kepada Encik Azizan Hamad. Encik Azizan, yeah. Terima kasih sudi datang Encik Azizan. Begitu juga Encik Muhammad Jonet. Encik Muhammad Jonet. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak Encik Muhammad Jonet. Ya Jun, teruskan. Itu dah tadi, ya betul. Majlis kita diteruskan dengan mempersilakan pasukan kayuhan amal 450 km UKM. Ayuh warga Dewan, kita berikan satu tepukan yang gemuruh kepada pasukan kayuhan amal 450 km UKM. Dipersilakan. Untuk makluman warga Dewan, pasukan yang terdiri daripada 15 orang kaki tangan, pelajar dan juga orang awam telah memulakan cabaran kayuhan bermula daripada UKM. Ke mana Rushdi? Ke Tanjung Karang. Seterusnya ke Teluk Intan. Daripada Teluk Intan, mereka ke Tanjung Malim. Betul. Dan daripada Tanjung Malim, bergerak ke Kuala Lumpur. Dan seterusnya, meneruskan kayuhan mereka dari Kuala Lumpur ke UKM Bangi. Bermula 23 Mei sehingga 26 Mei, iaitu semalam, selama 4 hari. Berikan tepukan yang gemuruh pada pasukan kayuhan kita. Inilah yang kita nyatakan mencabar kelaziman. Hadirin sekalian, kayuhan ini telah diketuai oleh Profesor Dr. Yang Farina Abdul Aziz sebagai pengarah projek, Lieutenant Colonel Besara Jurita Sripan selaku timbalan pengarah projek, dan turut disertai oleh Profesor Dato' Dr. Abdullah Sani yang merupakan seorang pakar ENT di PPUKM. Ya, itu dia. Untuk makluman semua, kayuhan ini bertujuan untuk mengutip dana kebajikan yang akan disalurkan
kepada tabung kebajikan pesakit Hospital Chancellor Tuanku Mukris dan juga ya rumah amal titian Asraful Rohaniah jagaan orang-orang tua, anak-anak yatim serta OKU di Teluk Intan. Ini juga merupakan salah satu tanggungjawab Social Corporate University kepada masyarakat sebagai menunjukkan warga UKM prihatin terhadap masyarakat. Tahniah sekali lagi pada pasukan ini. Warga Dewan, majlis sekali lagi dengan amat berbesar hati menjemput dan mempersilakan Profesor Dr. Imran Ho bersama-sama Datuk Naib Chancellor bagi mengiringi yang berbahagia pengerusi Lembaga Pengarah Universiti untuk ke pentas utama bagi acara seterusnya. Majlis dengan ini mempersilakan Profesor Dr. Yang Farina bersama pasukan beliau bagi menyerahkan bendera UKM serta menyampaikan replika cek kepada pengerusi Lembaga Pengarah Universiti dan sekaligus disampaikan kepada Profesor Dr. Zainul Rashid Muhammad Razi, penerima bagi pihak tabung kebajikan pesakit Hospital Chancellor Tuanku Mukris dan Rumah Amal Titian Asraful Rohaniah Teluk Intan, diikuti dengan penyampaian medal kepada peserta kayuhan. Sama-sama kita saksikan. Profesor Dr. Zainul Rashid Muhammad Razi ataupun wakil, dipersilakan. Kita teruskan dengan penyampaian medal ya. Dimulakan dengan pengarah projek yang berbahagia Profesor Dr. Yang Farina, disusuli oleh timbalan projek iaitu yang berbahagia Lieutenant Colonel Besara Jurita Seripan dan ahli-ahli kayuhan seterusnya. Rushdi, 450 km bukan dekat Rushdi. Ya. Saya tak mampu. Kita cukup menghargai sumbangan para pengayuh basikal UKM kita. Sambil mengayuh basikal, mereka juga mengamalkan budaya hidup yang sihat. Diharapkan pada masa akan datang, jika aktiviti sebegini diadakan, dapat lebih ramai lagi warga universiti, warga Dewan Chancellor untuk bersama-sama. Kita teruskan majlis. Jun. Kita teruskan bagi penyampaian cenderamata kepada penaja utama program Kayuhan Amal 450 km. Dengan segala hormatnya, saya menjemput Encik Muhammad Iqbal Abdul Rahman, Ketua Pegawai Operasi Syarikat Farmaniaga Sendirian Berhad, selaku penaja utama program Kayuhan Amal 450 km UKM. Terima kasih kepada Syarikat Farmaniaga Sendirian Berhad selaku penaja utama program Kayuhan Amal 450 km ini. Jun, kita teruskan. Majlis diteruskan dengan penyampaian pemenang bagi pertandingan mencipta logo sambutan 45 tahun UKM. Pemenang akan menerima wang tunai sebanyak RM1,000 tajaan daripada Koperasi Unicap.
Jawatankuasa Indo, Majlis Sambutan 45 Tahun UKM telah sebulat suara memilih pemenang bagi pertandingan ini jatuh kepada Encik Asmaul Husna daripada UKM Chessmen. Terima kasih Encik Asmaul Husna. Tahniah sekali lagi Encik Asmaul. Ya. 1,000 ya Rusdi? Ya. Wah, banyak. Tahniah sekali lagi Encik Asmaul. Majlis diteruskan dengan penyampaian cenderamata kenangan kepada yang berbahagia Datuk Seri Dr. Ibrahim Saad. Majlis mempersilakan Datuk Naib Chancellor bagi menyampaikan cenderamata kenangan. Terima kasih bahagia Datuk. Hadirin sekalian, Majlis Sambutan 45 Tahun UKM sudah pun tiba di penghujungnya. Majlis sekali lagi merakamkan ucapan setinggi terima kasih kepada pengerusi LPU, Datuk Naib Chancellor, Barisan Pengurusan Utama Universiti, pengerusi dan jawatankuasa induk Majlis Sambutan 45 Tahun UKM serta seluruh warga universiti, warga Dewan Chancellor yang dikasihi atas sokongan yang tidak berbelah bahagi dalam memeriahkan lagi Majlis Sambutan 45 Tahun UKM yang kita cintai ini. Terima kasih. Begitu juga ya, kita tidak lupakan rakan-rakan industri kita, rakan NGO, agensi-agensi kerajaan, rakan-rakan komuniti selaku rakan strategik universiti, alumni UKM serta mantan warga kerja UKM yang turut bersama-sama kita pada hari ini. Terima kasih yang tidak terhingga atas sokongan dan dorongan yang tidak berbelah bahagi. Terima kasih sekali lagi. Sama-sama kita doakan agar universiti yang kita kasihi ini sentiasa diberkati Allah hendaknya dalam kita bersama-sama mendukung dan melaksanakan amanah yang digalas ini. 45 tahun hadirin telah banyak mendewasakan kita, mendewasakan Universiti Kebangsaan Malaysia. Petang hari memasang pelita, sungguh indah dipandang mata. UKM pendaulat amanah negara, perjuangan getir bangsa tercinta. Lebah tidak bersarang lagi, habis pulang ke Inderagiri. Sayangmu UKM jauh di hati, mekar semarak di sanubari. Saya Rushdi dan saya Junaidah, akhir kata daripada kami, bumi mana tidak ditimpa hujan, lautan mana tidak berombak, begitu jua kami di sini, kemaafan jua di pohon, atas keterlanjuran kata, terkasar bahasa, terguris rasa. Majlis dengan ini menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Datuk Seri Dr. Ibrahim Saad, Pengerusi Lembaga Pengarah Universiti, Datuk Naib Chancellor, Pengurusan Utama Universiti, Barisan Kedekanan, Pengarah Institut dan Kepengetuaan serta para tetamu jemputan untuk bersama-sama melawat ke pameran sambutan 45 tahun UKM dan seterusnya. Juga dipersilakan untuk menjamu selera di ruangan kiri dan kanan Dewan. Majlis dengan ini menjemput dan mempersilakan semua untuk menikmati juadah yang disediakan. Selamat menjamu selera, selamat menikmati juadah kepada seluruh warga Dewan Chancellor, warga Universiti Kebangsaan Malaysia. Sekian, bertemu lagi di tahun hadapan. Dengan itu saya darakan saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam hormat buat semua. Tercetus dari jiwa dan cita, juangkan darjat.